Ya Rahmat, bapa kepada Lieutenant Zana. Khidmat tangan, babe. Khidmat tangan, bro. Real, babe. Ya, siapa makan cili dia rasa pedas? Kami berada di Kampung Melayu Ampang, ada istimak untuk kelompok Ampang. Bersama Abang Khairi HO. Oh, khidmat tangan, babe. Ya, khidmat tangan. Ya, kita nak tanya dia. Okey, saya nak tanya abang soalan. Lepas dia ada kesempatan lah. Lepas berlakon drama Lieutenant Zana, tak ada projek baru. Projek ada, belum dilaksanakan lagi, belum dapat dilaksanakan dapat lagi. Tak ada job baru tak ada. Job baru sekarang ni ada sikit lah. Soalan-soalan macam stres saja. Tak ada, saya memang tak boleh nak tunggu nak harap daripada orang lah. Okey. Soalan yang saya kena fikir dan create saya punya content ni. Okay. InsyaAllah awal tahun depan ni content saya akan dilancarkan lah. InsyaAllah doa-doa. InsyaAllah doa. Dan jika anda nak remind balik kita ni saudara Khairi Osman yang pernah menjelang nama sebagai Lieutenant Adnan, dan hari ini beliau dalam satu drama bersiri Lieutenant Zana, ayah kepada Lieutenant Zana yang dilakukan oleh Janan ni, dan beliau memegang watak sebagai Major Rahmat, Major Besar Rahmat. Buka mega catering. Okay, jadi pastikan terus bersama saya DJ Ron Shah di Khalifah Bangkit. Yeah, it's a DJ. Khalifah Bangkit.